Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku baru lepas main offroad dekat Kemensah, masih dalam Klang Valley lagi. Pagi tadi masih menunggu kawan aku. Pukul 7 suku aku call dia tadi. Aku tanya dia dekat mana. Kawan dia yang angkat. Lepas tu kawan dia cakap apa? Dia tengah semayang. Aku pelik juga 7 suku semayang apa ni. Aku rasa mesti dia baru bangun tidur. A few moments later. Hari pun dah habis, tunggu pun tak sampai. Ada aku tinggal ni kan. Lepas daripada beli barang apa semua, dah tunggu semua, dah settle. Diorang terus shoot pergi ke Kemensah dan berjumpa di sana. So apabila sampai sana, skema betul. Bila sampai sana? Okay, hari ni kita dekat Kemensah. Kita ada offroad day, trail dekat Kemensah di RocxEnduro. So sesiapa yang berminat nak join, nanti aku akan share link dekat bawah. Diorang kena ada dekat sana pukul 8 untuk briefing dan 8.30, 8 suku macam tu kita akan pakai baju kasut semualah. Okay Ji, macam mana? Dah ready belum? Bismillah. Ini YB, ready ya YB? First time. Oi, matching semua dengan baju. Itu ada. Ada baju apa? Ada baju. Dia sebenarnya token ni bagus ni. Macam mana kita boleh buktikan? Terima kasih dah baby. Kita boleh nak tahu. Terima kasih. Macam mana perangai use yang sebenar. Belum nak start, neutralkan dia dulu, baru boleh start. Okay, macam ni. Lepas tu kita bawa. Lepas tu tak lepas. Okay, berhenti. Sebab tak nak berterusan, mesti dia overheat. Dan semua ni geng-geng Pengalaman Kingdom. Selalu diorang ni champion dekat on the road. So kita tengok champion ke tidak dekat offroad. Tapi apa yang membuatkan aku nak main offroad ni sebenarnya datangnya daripada video dia jaga penjagaan dengan Iman. Ini kira antara penyebab terdetik kenapa nak main offroad. Sebelum ni kita main, tapi kita main kecil-kecil. Tengok diorang main macam best. Tu yang kita orang nak main juga. Aku ada shoot sikit lah, tapi tak tahulah boleh puaskan hati korang ke tidak. Tapi aku nak tunjuk yang benda ni enjoy lah. Serius? Sini, YB! Atas tu ada satu track kecil. Maksudnya trail kecil. Diorang akan bawa kita pusing. Ini untuk first timer lah selalunya. Dia akan bawa kita pusing nak tengok kemampuan kita untuk bawa motor tu. So kalau kita boleh bawa motor, diorang boleh, daripada situ diorang boleh tahu okay, nak bawa budak ni dekat mana, dekat sini ke, dekat sini ke, dekat sini. Tapi akhirnya kita pergi dekat sini.
Lepas settle semua dekat atas tadi, dah praktis, dah turun dan naik semua, kita orang terus pergi ke Sofia Jin. Tapi dalam perjalanan nak pergi ke Sofia Jin tu, jalan best jugalah, ada yang clear juga. So korang layan video ni, korang tengok. Baby. Dia dekat sini kena slow. Sekejap, tapi dah adjust balik sampai macam ni. Betul macam ni dia. Macam mana? Bukit first. Bukit first baby macam mana? Bukit pertama macam mana? Longgar. Okey dah. Okey dah.
Lalu. Hah? Bandung ni. Aha. Oh, okey. Tadi lagi je tu kan, tak boleh.
Enjoy. Enjoy. So bila sampai dekat sana, kita orang mandi lah. Mandi rendam apa semua. Boleh repeat? Okay, kita dah sampai dekat Sophia Gym tapi kita naik atas sebab bawah tadi penuh orang. So kita main kat atas. Lepas dah mandi dah itu semua, so kita orang pergi pusing-pusing dekat dalam kebun. Sepatutnya nak pergi ke dam, tapi kalau pergi ke dam dah tak sempat lah sebab kita orang dah habiskan masa dekat air terjun tu lama juga. So korang layan cerita sini.
Dia kalau nak, okey macam starting ni, dia terus terah tu. Macam ni. Nampak dekat sini jalan dia melencak, tapi itulah dah tunjuk dalam video ni tak nampak macam tinggi, tapi sebenarnya agak tinggi lah untuk newbies macam kita orang ni. So kami ni semua boleh dikatakan newbies lah untuk offroad ni. Kat situ kita orang cuba belajar bro. Ni gila mana newbies bawa trek ni. Hello. Dia nak bagi awal dekat video dia tak nak. Dia jangan duduk, jangan lepak kan.
Aku malas nak bercakap panjang. Aku bagi tunjuklah video-video yang korang main tadi. Jus, dulu kita naik kan kat sini kan? Bintik.
So tadi kita orang dah sampai ke Sophia Jane. Lepas tu sekarang kita orang kat atas bukit. Aku tak tahu apa nama bukit ni, tapi feel yang last yang tadi kita orang tarik kita orang punya bag. Guide memang sangat membantu. So kalau korang nak pergi naik ke, tak kisahlah nak main kat mana-mana, main sendiri ke, main sewa ke, ambil guide. Guide siapa kat nama? Amin. Thanks. Baik. Okay. Thanks guys, thanks. Baik. Guide of the day. Awak ada jalan mana ni, Warmel? Terbaik Bang. Bang. Kena buat lagi ke? Paling legend. Repeat. Kalau berminat nak cuba pengalaman baru ni, boleh contact Kak Jun sendiri. Boleh WhatsApp 019-339-5959 ataupun kat Facebook pun boleh cari Jun Syaril. Senang. Alright. Okay. Thank you. Thank you. Tapi ada satu cerita lagi. Bila kita daripada rumah nak pergi ke Kemensah, kita akan pakai kasut biasa. So kasut ni ada kasut yang saya suka pakai lah. So bila saya pakai, masa datang tu cantik, bersih. Bila dah sampai Kemensah, nak pergi jalan sini, kaki dah kotor, lecak apa semua, kasut tu dah jadi kotor. So bila dah kotor, cuba cuci, tak hilang. Sebab lat rambut. So bila lat rambut ni susah nak hilang. So saya puaslah scroll. Saya jumpa ada satu kedai yang boleh cuci kasut. Alhamdulillah. Saya kena contact lah diorang ni untuk cuci kasut. Kalau nak tahu kat mana saya cuci kasut, korang kena follow next video. Kat situ saya akan bagi tahu kat mana korang boleh cuci kasut. Terima kasih sebab menonton. Walaupun video ni banyak cakap, aku harap korang enjoy dengan video ni. Terima kasih guys. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.